Sebenarnya dah lama saya tertunggu-tunggu bila lah Realme nak buat keluar peranti terbaru kelas permulaan mereka. Tapi tahun ni mereka hadir dengan Realme, bukan Realme C2 2020 tapi Realme C3. Assalamualaikum dan hai. Jadi dalam video kali ni kita nak review apa yang best sangat dalam Realme C3 ni. Adakah dia sebuah peranti untuk gaming? Tapi dia kelas bajet, kelas permulaan, boleh ke main game? Nak tahu macam mana? Jom kita mula review Realme C3. Okey, untuk pertama anda, apa yang special sangat tentang Realme C3 ni ialah dia merupakan peranti pertama yang menggunakan Helio G70 yang hadir dekat Malaysia. Memang terbaik lah. G70 ni sebenarnya untuk gaming. Mula-mula saya terfikir jugalah kan, sebuah peranti bajet yang dia harganya sekitar RM500 tapi boleh main game macam peranti 7800. Tak ke pelik tu? Jadi hari ni saya hadir untuk membuktikan benar ataupun tidak. Sebelum nak tahu benar atau tidak, saya nak cerita sikit lah tentang Realme C3 ni. Okey, Realme C3 hadir dengan dua jenis warna. Yang saya pegang ni ialah warna biru, satu lagi ialah warna merah. Warna merah tu saya tengok nampak macam cantik juga kan. Yang mana biru ni pun nampak menarik juga. Kalau nak tengok dari segi spesifikasi, spesifikasi dia adalah biasa-biasa je, 3GB, 32GB memory. Tetapi dia punya chipset tu chipset gaming untuk kelas bajet. Mungkin anda tertanya-tanya berapa harga phone ni. Saya sebenarnya pun tak tahu berapa harga yang patut dijual oleh Realme. Jadi anda perlu tunggu bila launching Realme Malaysia untuk Realme C3. Tapi bagi saya lah, anggaran saya lah, harganya mungkin sekitar RM500 lah. Sebab kelas permulaan kan, jadi dia tak akan lebih pada RM500 sepatutnya lah. Okey, sekarang kita bincang sikit dari segi design. Kalau tengok dari segi design, dekat bagian depan ni dia masih lagi ada notch kat atas, iaitu mini drop notch dengan 6.5 inci screen. Dekat bagian belakang ni pula, dia punya rekaan tu sama macam peranti Realme 5i yang pernah saya review sebelum ni. Kalau tengok kotak dia pun, kotak dia pun lebih kurang juga dengan Realme 5i. Bagi saya lah, ini merupakan design yang orang kata macam okay, better untuk kelas permulaan. Sebabnya bila belakang ni dia merupakan plastik tau. Dan nak tengok dia macam ada cahaya, macam sinaran matahari pun ada juga daripada kamera dia. Nampak macam dia minimal tapi dia tak bosan sangat. Dan dekat bahagian belakang ni dia merupakan kawasan yang sukar untuk calar. Kalau calar pun tak apa nampak sangat sebab plastik. Alah, biasalah calar-calar sikit, manja-manja kan. Dan dia tak lekat fingerprint dekat bahagian belakang. Jadi dekat bahagian atas kita tak ada sebarang port. Dekat bahagian kiri pula kita ada slot SIM yang menyokong 2 slot SIM berserta 1 slot untuk memory card. Dekat bawah ni sikit kita ada butang kawal bunyi. Dekat bahagian bawah kita ada headphone jack, kita ada mic, kita ada slot micro USB dan juga speaker. Dekat bahagian kanan kita ada butang kuasa. Dekat bahagian belakang kita ada triple camera setup. Yang kamera utama dia ialah 12 megapiksel. Kemudian kita ada 2 megapiksel untuk bokeh dan juga 2 megapiksel untuk makro kamera. Juga kita ada flash dan juga fingerprint sensor. Dekat bahagian depan pula kita ada screen sebesar 6.5 inci dengan mini drop notch. Dan apa yang menarik perhatian saya lah, dia ada 5000 mAh bateri tapi dia still lagi nipis, dia tak tebal. Tak lupa juga dekat bahagian screen dia sebenarnya lebih lebar, iaitu dia ialah 20:9. Kalau nak layan game, nak layan movie, saya rasa ini lagi puas hatilah. Dan dekat bahagian depan dia ada Corning Gorilla Glass 3, jadi dia ada protection sikit lah. Kalau jatuh tu dia tak risau sangat lah, kecuali kena tengok betul-betul pecah tu lah, yang tu perlu anda risau. Jadi sekarang kita bincang sikit dari segi prestasi. Sepanjang saya guna untuk prestasi, untuk multitasking benda-benda ringan tu dia tak ada masalah sangat lah. Tapi untuk benda berat tu dia macam berat sikit. Benda ni dianggap benda yang biasalah untuk kelas permulaan. Sebab iyalah, kita guna kelas permulaan, kita jarang guna-guna benda-benda berat kecuali game tu berat. So bagi saya untuk multitasking dia masih dianggap okey lah. Sekarang kita beralih kepada gaming. Ini benda yang paling best lagi nak cerita tentang Realme C3. Dia sebenarnya gaming tu memang padu habis. Realme C3 menggunakan chipset daripada Mediatek, iaitu Helio G70. Kalau kita dengar Mediatek, benda first yang kita akan fikirlah panas. Jadi persoalan dia, panas ataupun tidak? Sebenarnya saya dah buat satu video untuk gaming Realme C3. Kalau nak tahu, dia punya tahap kepanasan dia ialah sekitar 41 sehingga 43 darjah Celsius. So siapa yang masih lagi bercerita tentang Mediatek ni panas, bagi saya mungkin anda boleh tarik balik sikit-sikit lah. Sebab ya, Mediatek sebelum ni memang panas, tak tipu. Tapi sekarang nampak gaya Mediatek dia dah sejuk sikit.
sikit lah, sejuk. So tak tahulah akan datang Mediatek nak buat apa lah dengan chipset dia. Mengharapkan dia punya chipset ni taklah panas macam dulu-dulu lagi. Okey, mengenai grafik, yang ni paling best. Saya pernah test, kebanyakannya peranti kelas permulaan ni dia tak boleh menjalankan grafik macam Realme C3 ni ada. Okey, first kali saya main Mobile Legend. Okey, main Mobile Legend macam biasa kan. Okey, setting yang anda boleh gunakan untuk Mobile Legend ni ialah semuanya on, termasuk HFR mode dengan grafik high. Setakat saya main tak ada masalah. Kalau nak tengok frame drop pun memang tak ada, cuma sikit-sikit tu mungkin ada lah. Itu perkara biasa lah untuk kelas permulaan. Okey, game seterusnya yang saya dah cuba ialah PUBG Mobile. Yang PUBG Mobile dia boleh menjalankan grafik HD dengan frame rate high. Setakat saya main yang itu memang tak ada masalah, smooth. Saya juga pernah guna GFX tool dekat peranti Realme C3 ni. Setakat saya guna GFX tool, saya guna HD Plus, memang tak ada masalah, tak ada lagging, tak ada fan drop. Okey, memang sangat-sangat cun dan smooth. Ada lagi game yang saya dah test beberapa jenis game, jadi anda kena tengoklah video gaming saya nanti. Haha, tunggu, sabar. Apa yang saya boleh cakap ialah kalau anda seorang gamers tapi anda punya bajet tu tak berapa banyak sangat, adalah sekitar 4-500, saya rasa Realme C3 ni antara peranti yang paling best choice untuk anda beli. Okey, untuk bateri pula, Realme C3 ni dia ada 5000mAh bateri. Memang cukup-cukup besar kalau untuk penggunaan sehari tu, memang celah gigi lah. Kalau anda jenis guna-guna ringan, geli-geli macam tu kan, 2-3 hari pun boleh tahan Realme C3 ni. Tambah pula, Realme C3 ni menggunakan Android 10, yang mana kalau Android 10 ni, kalau anda tak berapa guna peranti anda sangat, dia dalam saving mode. Bila dalam saving mode, dia akan jimat bateri kau-kau lah. Jadi kalau anda simpan apa phone ni anda tak guna dalam 2-3 hari pun, anda tekan-tekan bawah power button, memang dia still lagi hidup. Jangan risau. Realme C3 ni masih lagi menggunakan micro USB punya port dekat bahagian charging, dan juga dia punya charger tu ataupun adapter dia masih lagi 5V 2A. Kalau nak main game, saya dah test game PUBG Mobile. Okey, saya test dengan grafik HD. Penurunannya ialah 10% selama sejam. So, bila saya fikir balik, saya main 10% dalam masa sejam. Kalau 10 jam, 100%. So, saya boleh main sekitar 10 jam PUBG Mobile tanpa henti dekat Realme C3. So, kalau anda dah beli Realme C3 ni, janganlah duduk depan Realme C3 ni 10 jam habis. Bawa-bawa lah, berkeluar jap, jalan-jalan ke, lepas tu main balik Realme C3 ni. Memang 10 jam memang cukup-cukup padu lah. Okey, dia ada kamera utama dia ialah 12MP. Kemudian dia ada bokeh 2MP dan juga makro 2MP. Okey, untuk tangkapan biasa di waktu cerah macam tu, pagi ke, petang ke, tak kisah kan, dia punya tangkapan tu memang colourful. Cuma ya, benda yang tak berapa best dekat Realme C3 ni ialah tangkapan dia tu, dia tak berapa sharp tau gambar dia. Itu yang bagi saya dia masih lagi okey lah, sebab dia kelas permulaan, kita tak boleh nak expect benda yang tinggi. Tapi bagi saya benda tu macam perlu di fix oleh Realme lah secepat mungkin. Harapnya lebih better quality gambar. Untuk portrait pula, dia okey untuk kelas permulaan. Cumanya kadang-kadang dia punya portrait mode tu, dia gambar blur dia terlalu extreme sangat. Juga Realme C3 ni ada macro mode. Sebelum ni macro mode ni ada dekat Realme 5 sahaja. Sekarang peranti kelas permulaan pun dah ada macro mode. Okey, untuk gambar selfie, untuk kamera hadapan dia agak menarik, cantik, dan dia ada beauty mode. Tapi kena pencahayaan yang cerah lah. Kalau waktu malam tu memang tangkapan dia tak cantik lah. Biasalah untuk kelas permulaan. Okey, benda yang pelik tentang kamera Realme C3 ni ialah dia tak ada night mode. Jadi kemanakah night mode hilang selepas Realme C3 menggunakan Realme UI? Saya pun tertanya-tanya lah. Jadi saya tangkap lah gambar biasa. Bila saya tangkap gambar biasa, macam biasalah peranti kelas permulaan, dia ada noise yang agak banyak. Cuma ni kalau anda nampak better untuk night mode, anda kena aktifkan chroma boost. Memang dia punya tangkapan tu slightly better lah daripada benda yang biasa. Anda tangkap gambar biasa tu, dia tak berapa cantik sangat. Dari segi keselamatan, dia ada fingerprint sensor dekat bahagian belakang, yang mana better untuk kelas permulaan, dan dia ada face unlock. Bagi saya, fingerprint sensor dia memang sangat-sangat sensitif, memang berkesan, memang padu, memang laju. Nak apa lagi? Tak lupa juga, Realme C3 ni ada reverse charging. Ini benda yang sangat menarik bagi saya, sebab anda boleh guna Realme C3 ni untuk charge peranti-peranti lain. Jadi overall tentang Realme C3, apa yang saya boleh cakap ialah dia sebuah peranti yang tak ada lawannya untuk gaming. Arena gaming memang dia menang. Tak ada lagi lah peranti kelas permulaan yang boleh lawan dengan dia. Setakat ni chipset kelas pertengahan pun dia tapau senang-senang je Realme C3 ni.
Memang Helio G70 ni memang cukup berkuasa lah. Cuma untuk beberapa perkara lain tu, dia masih lagi di tahap kelas permulaan lah. Biasalah, ini ialah Realme C3, dia masih lagi kelas permulaan. Cuma ada satu benda yang saya agak sedih lah. Yang saya guna sekarang ni ialah 3GB RAM, 32GB memory. Jadi saya mengharapkan sangat-sangat Realme Malaysia, okay, khasnya untuk Malaysia lah, kita nakkan 4GB RAM, 64GB memory. Sebabnya saya dah guna yang ini 32GB memory. Saya install 5GB macam tu, dia dah full memory. Sedih lah kan, kita nak banyak-banyak game sebab dia punya chipset untuk gaming. So kalau dia mau masuk 2GB dan 16GB memory tu, memang tak patut lah. 2GB nak main game macam alah, teruk sangat. 16GB untuk install game pun lagilah teruk. Sekarang ni game besar-besar, kalau nak main Mobile Legend pun dah 1.5GB tak silap saya, ke 1.8, macam tu lah. Itu belum dah dok resource lagi. Resource lagi dah sampai 2GB, 1GB baru. Cuba install 2-3 game dah nak full lah memory. So bagi saya, saya sangat mengharapkan Realme Malaysia dapat buat Realme C3 dengan 4GB RAM, 64GB memory. Jadi apa pendapat anda tentang Realme C3? Adakah anda berasa ia merupakan sebuah peranti bajet yang paling berbaloi anda pernah tengok setakat ni? Jadi nyatakan di bahagian komen dekat bawah. Jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih. Jumpa lagi.